السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد Alhamdulillah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan yang Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT Fahri Misbah, Azina, Nurita Ahmad, Muhammad Adib Jangan lupa pada malam ni tolong share video ni kepada teman-teman kita yang lain Moga padanya ada sebahagian daripada jariah untuk kita semua Kerana kalau kita ni bagi sama manusia satu perkara tuan-tuan RM100 bagi kat 10 orang Seorang dapat RM10 Tapi kalau di sisi Allah SWT Ma'indakum yanfadu wa ma'indallahi baqa' apa yang ada di sisi kamu semuanya akan tamat tapi di sisi Allah itu tidak pernah berakhir jadi nilai 100 mungkin jadi 700 di sisi Allah berkat keikhlasan bayangkan tuan-tuan kalau kita dapat mengajak 5 orang untuk selama menonton kuliah pada malam ni mempelajari ayat Allah SWT insyaAllah tak lama pun setengah jam saja untuk sesama kita belajar ayat-ayat terakhir dan kita berada pada episod terakhir halakah terakhir daripada surah sajadah yang telah kita mulakan sebelum ini Kata para ulama tafsir macam Imam Al-Baghawi dalam tafsirnya bahawa Nabi Sallallahu tidak akan tidur pada satu malam melainkan baginda akan membaca surah As-Sajdah bersama dengan surah Al-Mulk tiap-tiap malam sebelum baginda Sallallahu tidur. Jadi inilah keutamaan yang terdapat dalam surah As-Sajdah yang sedang kita bincangkan tuan-tuan. Dan baginda pun membacakan surah ini dengan surah Al-Insan dalam setiap kali sembahyang subuh di masjid baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi inilah di antara keutamaan surah As-Sajdah. Dan kita akan lihat pada kali ini apakah kaitan yang menarik di antara awal surah dengan akhirnya. Dan inilah resam Al-Quran ketika mulakan satu perkara dalam satu surah, maka penutupnya juga akan membuat perkaitan yang sama. Itulah dipanggil sebagai bagaimana matlaq yang sama dengan khitamnya. Aa, iaitu permulaan surah dengan akhirnya tetap akan menceritakan perkara yang sama. Aa, jadi tuan-tuan, saya janji minggu lepas, mulai minggu ni kita nak adakan kuis bukan? Aa, tapi kuis ni kita tangguh dulu malam esok kita adakan insyaAllah eh Dan uh, siapa yang menjawab soalan dengan baik Akan diberi hadiah uh, Kitab Quran, uh, tafsir Quran Kitab terjemahan Quran namanya Terjemahan Pejuzuk Al-Ghufran InsyaAllah malam esok eh Tentu hari ini malam esok kita akan adakan kuis uh, Nanti malam berikutnya pula kita ada kuis lagi Iaitu hadiah Fikmizan uh, Yang jadi hadiah-hadiah menarik disediakan Dan nanti kita akan buat soalan terkumpul untuk dihadiahkan tafsir Ibn Kasir. Siapa nak tafsir Ibn Kasir? Ha, eh? Jadi kita akan bagi hadiah kepada tuan-tuan yang bersama dengan kuliah kita mendengar daripada awal hingga akhir kerana soalan-soalan yang dikemukakan ini akan dikutip daripada kuliah yang saya sampaikan. Baik tuan-tuan, ni boleh kat Allah kalian. Uh, kita lihat ni, eh? bagi tuan-tuan yang memiliki tafsir Ibn Kasir, tolong buka jilid yang ketujuh. Uh, muka surat 323 ayat 28, 29, 30 Malam ni kita berada pada episod terakhir daripada surah uh, as sajdah Dan saya nak ajar tuan-tuan tentang perkataan Fataha yang digunakan oleh Allah SWT Dalam banyak firmanya Contohnya ayat 29 surah as sajdah ni Baik Tuan-tuan uh, tuan -tuan, dah bersedia dengan Quran masing-masing Tafsir masing-masing Tafsir bin Qasim masing-masing Kami sedang adakan kempen satu rumah satu tafsir sekarang ni Siapa yang memiliki tafsir bin Qasim akan dapat hadiah uh, Kitab Fikmizan Mizan ni ha. uh, Dapat hadiah kitab Fikmizan Mizan okay, bagi siapa yang dapat tafsir bin Kasir, yang beli tafsir bin Kasir akan dapat hadiah. Fik Al-Mizan Karangan Syekh Ali Karadari yang kita akan adakan daura online Bersama dengan penterjemahnya Syekh Fawaz Jadi jangan ketinggalan tuan-tuan untuk dapatkan tafsir bin kasir Dalam kempen Satu Rumah Satu Tafsir yang sedang kami adakan sekarang Baik eh Auzubillahiminasyaitanirrojim Wayaquluna matahadhalfathuinkuntumsadiqin Qol yam al Fathilayafu aladzina kafaroo imanuhum wallahum yunzaru fagarzd anhum antazir innahum tazirun. Cerita Allah Al Azim. Mereka bertanya bilakah kemenangan itu datang? Jika kamu memang orang-orang yang benar, katakanlah pada hari kemenangan itu tidak berguna bagi orang-orang kafir iman mereka dan tidak pula mereka diberi penangguhan maka berpalinglah kamu dan mereka dan tunggulah sungguhnya mereka juga menunggu jadi Allah mengkhabarkan permintaan orang-orang kafir untuk disegerakan siksaan Allah yang dijatuhkan kemurkaan dan kutukan darinya terhadap mereka sebagai bentuk pengingkaran penolakan dan bantahan mereka kata para ulama tafsir sekarang ayat ni kembali mengisahkan tentang sikap golongan musyrikin Quraisy yang menentang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang uh, musyrikin Quraisy ni mereka disebut jahiliyah hmm. Ya, jahiliah ni bukanlah bererti bodoh. Jahil bukan maknanya bodoh, tapi jahil ni bererti mereka uh, tidak mengikuti apa yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhal mereka mengaku mereka keturunan Nabi Ibrahim, mereka beriman dengan syariat Nabi Ibrahim, tapi sebenarnya mereka telah mencabut adukkan dengan fahaman keberhalaan asnam dan juga authan dalam ibadah mereka. Dan saya telah terangkan kepada tuan-tuan, jangkitan virus penyembahan bahala ini bermula dengan sebab pulangnya Amru bin Luhai Al-Kuzai daripada suku Kuzaa yang mana beliau berniaga di sempadan Turki di utara dengan kerajaan Rom mereka melihat maka dia melihat orang-orang Rom itu menyembah patung berhala patung Nabi Isa lalu yang disangkakan Nabi Isa kemudian dia pun balik dia menyuruh dia mengajak orang Arab untuk orang Arab untuk mengumpulkan patung-patung berhala -patung disembah di tempat di kabilah masing-masing sebagai mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala bila ditanya mereka menjawab wa na'buduhum na illa yuqaribuna ila Allahi zulfa. Kami beribadah kepada patung-patung berhala ni kerana kami malu untuk ibadah Minta terus kepada Allah sedangkan kami banyak melakukan dosa-dosa padanya. Dengan pakaian ini kami bermaksiat maka kami malu untuk bertemu dengan Tuhan. Maka kami menjadikan patung-patung berhala yang bersih ni, cerita di tanah yang dibuat di tanah dan tangan-tangan kita ni sebagai merayu kepada Allah SWT supaya menerima daripada kami. Itulah dia yang dipanggil jahiliah. Tuan-tuan. Jadi walaupun mereka ini bersifat dengan jahiliah, mereka tidak uh, mengikuti syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun mereka mendakwa mereka mengikut syariat Nabi Ibrahim, tapi dalam masa yang sama mereka juga belajar daripada orang Yahudi. Kita tahu kan dalam surah Al-Kahfi berkaitan dengan turunnya itu bila golongan musyrikin datang bertemu dengan orang-orang Yahudi dan bertanya kepada kaum Yahudi bagaimana cara nak mengalahkan atau mematahkan hujah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kaum Yahudi telah mengesyorkan kepada mereka untuk bertanya tiga soalan. Tentang ruh, tentang Ashabul Kahfi dan tentang Zulkarnain. Andai dia dapat menjawab dengan baik tiga soalan ini, masahlah di Nabi. Tapi kalau dia tidak menjawab, menandakan dia seorang kahin. Iaitu dukun, bomo, pawang yang mengandung-andungkan maklumat diterima konon-kononnya dari langit. Maka tuan-tuan ini boleh kata sekalian, kaum musyrikin nampaknya ada kontak dengan puak Yahudi yang ada di Madinah. orang no, Yahudi pun merupakan mereka yang ligat dalam lakukan perniagaan macam orang Arab juga. Uh, orang Arab dengan orang Yahudi merupakan sepupu sebenarnya tuan-tuan tahu kan kerana datuk mereka yang atas itu great grandfather mereka merupakan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim punya dua orang anak lelaki antaranya seorang bernama Ismail bapa kepada orang Arab dan seorang bernama Ishak. Uh, Isaac bapa kepada orang Yahudi. Jadi sebenarnya mereka ni sepupu. Orang Arab dengan orang Yahudi ni sepupu sebenarnya. Orang Arab panggil Banul A'mam. Bani Al-A'mam. A'mam ni berkataan amun. Amun ni makna Pakcik cik sebelah ayah ya. Jadi perkataan Fathu yang dirujuk oleh Allah dalam Al-Quran Kalau kita perhatikan tentu dekat dengan maksud Al-Fatihah Bukan Al-Fatihah Lagi kita pun selalu sebut perkataan Muhammad Al-Fatih Semua kita tahu siapa Muhammad Al-Fatih, bukan? Itulah pembuka kepada uh, Konstantinopel Semua orang tahu Muhammad Al-Fatih uh, Kalau orang Arab mereka mendoakan untuk kita Katalah seorang kita nak ambil peksa Dia akan sebut Fathallahum Alaika Semoga Allah membuka ke atas kamu. Buka maksud apa tuan-tuan? Jadi fataha yaftahu lawan lawan kepada aghlaqa yughliqu ataupun sakara yusakiru. Jadi perkataan yang digunakan kalau kita lihat dalam kamus bahasa Arab, fataha ni mempunyai berpuluh-puluh makna. Antaranya membuka dan kita pun tahu tentang futuhat Islamia, iaitu pembukaan kepada negara-negara Rom dan Parsi di bawah kepimpinan Abu Bakar kemudian Umar radhiyallahu anhu yang meluaskan lagi pembukaan kita tak kata dalam sejarah Islam ni uh, penjajahan berbeza daripada Kristian datang ke Asia untuk menjajah membawa pulang mengangkut segala harta yang ada dekat negara-negara yang di Asia ni membunuh berapa ramai orang merogol berapa ramai orang Memecahkan, merobohkan istana-istana orang Dan juga kesan-kesan masjid orang Islam Habis semua diroboh Sampai ada bukti mengatakan bahawa Kota Famosa itu sebenarnya dibangunkan di atas masjid lama Masjid klasik orang Islam yang telah dibangunkan di situ Di Sultan Muzaffar Shah Dengan orang kuatnya, menteri agamanya pada masa itu Merupakan bendahara Tun Perak Allahuakbar Ini mengikut kata-kata yang mempunyai Asal-usul yang benar tuan-tuan ya? Tapi orang Islam mereka tidak pernah manggil Itu sebagai penjajahan itu dipanggil futuhat Islamiah Iaitu pembukaan negara-negara Islam Begitu yakinnya umat Islam Pada perkataan Fatah Ayaf Tahu ni Sehingga diceritakan oleh Al-Imam Abdul Hassan Ali Anadwi An Dalam kitabnya yang bertajuk Asyirah An Nabawiyah Ini antara kitab menarik Tuan ya karangan seorang ulama' dari India Daripada keturunan Nabi SAW Namanya Abdul Hassan Ali Anadwi An untuk tuan-tuan saya pernah cerita kepada tuan-tuan Abdul Hassan Ali Anadwi An ni seorang da'iyah, kabir Seorang pendakwah yang terkemuka kalau dia hadir dalam satu tempat Kata Syekhuna Dr. Yusuf Karutawi Maka semua orang akan terdiam Kerana kewarakannya, keilmuannya Tawaduknya Hadirnya beliau dalam satu majlis ilmu Orang semua akan terdiam Seolah-olah macam malaikat lalu Semua jadi gerun Takut hebatnya Abdul Hassan Ali Al-Nabi Dengan penampilannya sebagai seorang ulama India Pakaiannya tuan-tuan rupanya ialah, Dah bercampur dengan orang India Daripada keturunan Nabi SAW eh? boleh Hassan Ali An Nabi menceritakan tentang orang hebatnya Futuhat Islam dan perkataan Fataha yang saya sedang sebutkan sekarang. Cik sebagai contohnya seorang sahabat Nabi yang terkemuka namanya Mughirah bin Syu'bah ketika beliau diutuskan oleh Rasulullah SAW untuk berdakwah kepada Rustam, Rustum. Ah itu itu seorang jenderal besar kerajaan Parsi. Walam dakhal Mughirah bin Syu'bah rasul muslimin ala Rustum wa huwa fi ubbahati wa sultanihi jalasa ma'ahu ala adati arabi ala saririhi wa wisalatihi. Masuknya Mughirah bin Syu'bah ni dengan yakinnya kalimah Fatihah yang digunakan Nabi Islam itu iaitu pembukaan mengajak orang kepada Islam bukan untuk menjajah dan juga memperhambakan mereka. Maka Mughirah bin Syu'bah ni masuk ke dalam apa kita nak panggil ni ni kawasan peperangan mungkin kemah ke ataupun di sana yang rustum jeneral tentera Parsi yang terkemuka yang ganas itu. Maka biasanya kalau orang datang menghadap orang-orang besar mereka duduk di depan menyembah ke apa ke tak. Mughirah bin Syu'bah masuk dalam tempat tersebut dia duduk bersama dengan Rustam di atas hingga sananya. Terkejut semua orang. Tak pun orang buat begitu tuan-tuan ni -tuan. boleh Begitu yakin dia kepada kalimah Fatah yang berarti nak mengajak orang mengenal Allah. Aku nak buka hati engkau yang buntu dan juga kaku. Dan hati engkau yang keras itu aku nak lunakkan dia untuk mengenali Allah. Jadi berkata Fatah ni menunjuk kepada makna menang, buka, hilangkan kebuntuan, mengalirkan, mencairkan. Apa sahaja tuan-tuan yang boleh membawa makna kepada kesedaran, memberikan kesedaran. Jadi orang Arab kalau sebut Fatah Allahu Alaika, Allah beri kemenangan, Allah beri kemudahan, Allah beri peringkau hati yang ikhlas, Allah beri peringkau hati yang terang untuk jawab soalan perisahan pun digunakan oleh orang Arab seperti itu tuan-tuan dan mulia Allah sekalian. Jadi mengira masuk buah ni balik pada cerita dikemukakan oleh Yahwa Abdul Hasan Ali An-Nadwi. beliau ni bukan saja seorang tokoh dakwah yang terkemuka bahkan ahli lorah yang hebat. Kalau tuan-tuan baca buku Abdul Hasan Ali An-Nadwi, bahasa Arabnya laras bahasanya lebih tinggi daripada orang Arab tuan-tuan. Ya, sama tinggi dengan Abbas Akad uh, Tahasin Sama tinggi dengan Al-Malfaluti Sama tinggi dengan, dengan perkataan-perkataan Bahasa-bahasa yang indah yang disebut Yang digunakan oleh pakar-pakar bahasa Di kalangan orang Arab tuan-tuan ya? Ya, Jadi Abu Rasulullah SAW berkata bahawa Mungkira Masyarakat masuk duduk atas tinggal sana terkejut semua uh, ah, Hawashi, dia punya bodyguard-bodyguard Kepada uh, Rustom ini, lalu dia pun datang Dia pun menyingkirkan uh, Mungkira dengan Kasarnya, suruh duduk kat bawah Biar Rustom kekal duduk seorang di tempat tinggi tu. Maka Mugilan menjawab. Mugilan ni saya dah beritahu tuan-tuan. ni. -tuan, eh? Beliau ni di antara... Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sebelum so, terlupa ya. Eh? Tuan-tuan mari kita gunakan sesama Abad Saudak. Uh, Dekar. Yang dihasilkan oleh Zahzan Travel. Oleh tuan-tuan gunakan termanya pada musim COVID ni. Mudah-mudahan ia merupakan penawar kepada penyakit yang kita alami. Alhamdulillah ramai yang sakit tekak, pulih dengan izin Allah ada ibu yang menyusukan anak uh, ah yeah. ya orang yang sakit susah suka nak tidur waktu malam orang yang kurang rambut uh, ah yeah. ya baik bukan nak guna hitam kan rambut. Hitam, rambut kena pakai hair color lah tuan-tuan ah ya kurang rambut boleh pakai uh, habat soda akan ada bukti menunjukkan sebab kita yang menggunakannya ada penambahbaikan uh, kepada kualiti hidup mereka alhamdulillah ya yeah. dah pakai habat soda daripada Zaran Travel yang telah kami proses begini senang tuan-tuan nak bawa ke mana-mana dalam botol macam ni Ah, ha, dari halal, Bismillahirrahmanirrahim. Tentu boleh kunyah, boleh telan eh. Alhamdulillah. Ha, jadi balik kepada cerita Mungkirah bin Syubah ni tadi. Beliau tampil dalam menghadap Rostom dan duduk bersama Rostom. Terkejut semua orang melihatnya. Lalu beliau berkata, aku sama tinggi dengan dia. Kerana aku dia fahamkan bahawa aku merupakan jeneral umat Islam. Dan dia jeneral kamu. Aku bukannya aku bukan orang bawah seperti kamu, aku bukan macam bodyguard dia kamu. Maka beliau cuba disingkirkan tapi kagumnya orang melihat Mughirah ni cara dia bercakap. Dia boleh menangi hati siapa saja. Mughirah bin Syu'bah ni tuan-tuan salah seorang, seorang daripada daripada Duhatul Arab dipanggil ada empat orang, orang yang paling bijak di kalangan sahabat-sahabat Nabi yang menjadi utusan macam orang putih lah mereka ada Henry Kissinger lah ada siapa lagi lah tapi orang Islam lebih utama lah tuan-tuan daripada orang-orang kafir yang tidak mengenali Tuhan itu jadi Mughirah bin Syu'bah, Muawiyah bin Abi Sufyan, Ziyad bin Abihi dengan seorang lagi tuan-tuan Amr bin Al-As. Ini empat orang merupakan orang yang paling bijak untuk berdebat dan mewakili umat Islam dalam apa juga keadaan. Nescaya keputusan yang dibawa pulang itu tidak akan uh, tidak akan mengecewakan. Jadi Mughirah bin Syu'bah ni ketika permulaan untuk berjumpa dengan Rostom ini Asrul Muftuhat datang lalu disingkirkan dia berkata aku dipahamkan aku ketua aku kena duduk dengan dia takkan aku duduk dengan kamu enggak boleh beraninya tuan tuan la ilaha illallah muhammadur sangat berani eh? jadi aku mendengar cerita tentang kamu ni merupakan kamu yang membeza-bezakan manusia dengan kasta aku harap tak jadi aku bila kau jemput aku kau kena ikut cara aku bukan aku ikut cara kau ha ni adalah ha, adab jadi duta ambassador eh embassy di mana-mana tempat dan dunia pun dia merupakan sebahagian daripada negara yang, yang menghantarnya tu. Sebagai contohnya kita kat ke Kuala Lumpur ada ada kedutaan Singapura, kedutaan Brunei. Itu merupakan tanah Brunei tu. <laughs> kedutaan Amerika. Kita tak boleh nak menceru masuk dalam tu undang-undang Amerika tentu tuan dan Ini peradaban letakkan hubungan diplomatik seperti itu. Jadi bila engkau menjemput aku untuk datang berunding, kata Muira kerana pada masa itu Parsi dah start gentar takut melihat kekuatan pembukaan negara Umar Islam di pimpinan Umar Khattab radhiyallahu anhu. Maka tuan-tuan akhirnya mereka pun terpaksa membiarkan Mughirah bin Shubat untuk duduk bersama dengan Rustam dan Rustam membenarkan untuk dia bercakap one to one. Aku nak cakap dengan kau, aku wakil, aku sama tinggi dengan kau. Ha. Bahawa aku tak boleh duduk bawah macam orang lain. Jadi kau kena hormat sebagai diplomatik. Allah Akbar, insyaAllah. Tuan -tuan, eh? Jadi balik kita kepada perkataan Fatahah ini bila dimaksudkan dalam konteks saya, dia merujuk kepada Mimbabi Tawassur. Tawassur ni maknanya perluasan makna. Fataha tadi berarti membuka. Jadi bila oh, digunakan dalam konteks Quran ayat ini sebagai contoh, dia merujuk pada pembukaan kepada kebuntuan. itulah orang-orang Arab Islam ini, sahabat-sahabat Nabi, ketika berada di Mekah lagi, mereka sering digembirakan oleh Nabi SAW bahawa kita akan menang ala atas Kita akan menang idha anasrullahi wal fathu. Kisah tentang kemenangan. Jadi benda-benda itu sentiasa disuburkan dalam indah umat Islam bahawa mereka merupakan bangsa yang terpilih, bangsa yang mulia. Bahawa Islam akan menang akhirnya. Jadi orang-orang Arab Quraisy yang berada di Mekah mereka mendengar perkataan istiftah. Istiftah ni bukan doa istiftah yang kita ucap dalam solat eh. Istiftah tu makna mendakwa, mengatakan bahawa mereka akan menang. Berbaik sangka menceritakan detik-detik kemenangan itu padahal ia belum berlaku lagi. Itu makna istiftah. di azan atas wazan istifaal eh. Jadi meminta kemenangan daripada Allah itu sudah menjadi lumrah kepada orang-orang Islam di Mekah lagi dan mengatakan kepada sesiapa sahaja masuk Islam, kita akan menang, kita akan menang kita akan buka muka ini balik semula dan Islam akan kembali ke Kaabah ini umat Islam akan kembali tawaf seperti Nabi Muhammad jadi perkataan itu sentiasa bermain di bibir mulut orang-orang Arab Islam, sahabat-sahabat Nabi, yang menjadikan ia satu perkataan ejekan kepada orang musyrikin akhirnya, tambahan pula mereka juga berkawan dengan orang-orang Yahudi yang saya katakan tadi, orang Yahudi yang berada di Madinah, yang namanya pada masa itu masih lagi Yasrib mereka juga menggunakan perkataan istiftah ini kepada orang-orang Arab. Orang Arab terdiri daripada dua kabilah besar, Aus dan Khazraj di Madinah, di Yasrib itu. Maka orang Yahudi terdiri daripada Quraizahnya, Nadirnya, Kainukahnya. Mereka bersatu untuk menghadapi orang-orang Arab dan mereka berkata bahawa akan datang Nabi Akhir Zaman untuk mengalahkan kamu. Juga mereka menggunakan perkataan istiftah juga. Jadi perkataan ini difahami oleh orang-orang Arab Quraisy dan tapi dibawa dalam konteks ejekan kepada umat Islam itu mereka mengatakan wa yaqulu ma hadha al-fath in kuntum sadiqin kami dengar kamu selalu cerita tentang kemenangan kemenangan mana kemenangan yang kau sebutkan nah itu wahai orang Islam lalu Allah setelah datang menjawab dengan satu kaedah yang dipanggil dalam bahasa Arab sebab akan akan macam usbul hakim ini satu usbul hakim ya kul yawm al-fath la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wa lahum yunzarun fa'arid anhum antadhir innahum muntadhirun Katakanlah pada kemenangan itu tidak berguna lagi bagi orang-orang kafir, iman mereka dan tidak pula mereka diberi tangguh maka palinglah kamu dari mereka dan tunggulah sungguhnya mereka juga menunggu jadi dimaksudkan dengan yaumul fatih ini saya dah katakan tadi perkataan fataha bermerti membuka kebuntuan menguraikan yang tersekat memberi kelegaan mencairkan yang beku jadi memberi kemenangan di sini jadi Allah Taala datangkan konfirmannya untuk mengatakan kepada puak musyrikin agar dibacakan kepada mereka oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa kemenangan pasti akan datang. Kamu mengejek itu kamu punya masalah. Tapi Islam tetap akan menang. Uh, jadi walaupun terkorban yang terkorban walaupun di Palestin sana di bom habis-habisan oleh uh, oleh Yahudi tapi tidak pernah umat Islam kalah tuan-tuan ni -tuan, -tuan ini umat walaupun umat Islam disembeli beramai-ramai di India tapi setiap hari saban waktu kita akan mendengar pemain bola sepak masuk Islam orang pemain basketbol masuk Islam artis masuk Islam orang menyokong Islam masuknya mereka Islam itu tidak beri apa-apa poin kepada kita tuan-tuan kena ingat kan Islam ini milik Allah Taala masuk atau tidak itu tidak beri apa-apa kelebihan kepada kita sebagai umat Islam ialah Ia ketentuan Allah zalika <tentuan> hudallahi yahdi bihi may yasha itu merupakan hidayah Allah Allah bagi kepada siapa dikehendaki tapi dari sudut moralnya kita dapat lihat peningkatan jumlah umat Islam yang berkualiti ini masa ke semasa berlaku tanpa ada uh, tanpa ada apa cara pun daripada pihak kafirun untuk menyekatnya jadi setengah para ulama mengatakan hari kemenangan dimaksudkan sini Ima badar, perangan badar Wa ima fathu makkah, ataupun permukaan kota Makkah Ataupun ima yaumul akhirah okay, Kalau kita lihat dalam kitab-kitab tafsir, ma'ajim dan juga kawamis Kitab-kitab loga, kitab-kitab mu'jam, contohnya dalam Islam Arab Mengatakan yaumul fathi, biasanya merujuk kepada maksud hari kiamat Maka pada hari kiamat nanti tak siapa yang boleh berdolak-dali lagi Semuanya akan menerima hakikat Bahawa apa yang mereka dustakan, apa yang mereka pemainkan Apa yang mereka pelekehkan, pelecehkan, hina Apa yang mereka olok-olokkan uluk itu Ejek dan sebagainya Semuanya akan uh, menjadi Igawan mimpi ngeri buat mereka kerana mereka sudah tidak ampuh kembali lagi ke dunia untuk beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Rasulullah Allah menyatakan Yaumul al la yang faul ladi nakafaru imanu humalahu mimvarun. Pada hari itu tidak memberi manfaat lagi keimanan kepada Allah dan mereka tidak akan diberi penangguh lagi I akan dicampakkan dihumbankan ke neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ayat ini membawakan kita kepada perspektif bagaimana orang-orang kafir ini akan menerima nasib mereka di akhirat. Jadi sebelum ianya berlaku Nabi yang SAW telah membacakan ayat ini kepada Golongan musyrikun yang ada di Mekah Supaya mereka sedar mereka kembali kepada Islam Jangan jadi seperti yang pernah kita bincangkan sebelum ini Kisah tentang Uqbah bin Abi Mu'id Yang berpura-pura masuk Islam dengan tujuan Habuan nak menunjukkan kepada orang-orang Arab Bahawa dia berpengaruh Dia mampu untuk mengumpulkan tokoh-tokoh Arab Termasuk Muhammad SAW untuk datang ke majlisnya Bagi menunjukkan kekayaannya itu tuan-tuan Kemudian ayat terakhir fa'aridhu anhu muntazir innahu muntazirun. Maka palinglah kamu dan mereka dan tunggulah sungguhnya mereka juga menunggu. Ayat ini memberikan penjelasan kepada Nabi kita SAW bahawa dalam konteks ada puak musyrikin, kafirin, uh, Quraisy yang memang tidak boleh diajak lagi, tidak ada peluang lagi untuknya menerima hidayah daripada Allah SWT. Walau bagaimanapun ayat ini kata Ibn Abbas, ayat ini merupakan ayat-ayat mansuh yang telah dimansuhkan. Saya pernah cerita kepada tuan-tuan tentang nasi mansuh. Kerana ada ayat yang berkaitan dengan uzzina allazina yuqatiluna bi annahum zulimu iaitu kewajipan untuk umat Islam mempertahankan diri mereka dengan melalui peperangan apabila diserang jadi ayat ini turun dalam konteks masyarakat berada di Mekah pada masa itu mereka tak punya apa-apa kekuatan Aa, jadi kita pada hari ini pun perlu kena mengkaji konteks Makia dengan Madania untuk meletakkan diri kita di posisi yang betul tuan-tuan jangan -tuan. jadi ada seperti golongan macam contohnya Hizbut Tahrir yang mengatakan bahawa kita kena mengangkat senjata untuk menyerang bahawa tempat ini merupakan tempat daulatul kufur ini semua merupakan pandangan yang silap kerana kita kena faham konteks kita sama ada makiyah ataupun madaniyah tuan-tuan sekalian jadi ini turun ketika umat islam berada dalam keadaan ditekan dizalimi, dinas, mereka tidak punya kuasa, pada hari ini walaupun umat islam ramai dalam negara kita tapi kebanyakan mereka tidak memahami islam ataupun buat-buat tak faham tentang islam dan walaupun pemimpin-pemimpin lantik pun tak semua menyebelahi Islam. Masih-masih ada kepentingan-kepentingan tertentu. Maka untuk pelaksanaan Islam dalam konteks ayat-ayat uh, makiyah ini amat penting untuk kita fahami tuan-tuan ni mulia kawasan. Jadi, ya, uh, yeah. Uh, Ahmad ni, eh, itu tahrir telah akan sesat dalam fatwa oleh Jais, Jabatan Negeri Islam Selangor dan banyak negeri yang lain. Bahkan di kebanyakan negara umat Islam di dunia pun mengatakan demikian kerana amalan irahabi dan juga perkara-perkara sebegini -perkara penentangan tengah seperti ini bahawa kita berada dalam konteks perbincangan akan ada perbincangan secara diskusi secara tamadun untuk meletakkan diri kita pada posisi yang betul dalam suasana fitnah dan juga akhir zaman seperti hari ini tuan-tuan dan puan-puan Jadi berkata Sheikhuna Dr. Fadhal Hasan Abbas dan tafsirnya sebagai satu penutup pada konklusi رموسان كبدو من تانان كتادا اسبانيا نيتان سوره سجده تلكم هي سوره سجده فهي من كسرها مع كسرها لكنها اشتملت على معاني كثيره وامور متعدده وآيات تدل على سعة علم الله وعلى شمول قدرته تبارك وتعالى وتقيم هجت على اولئك المؤردين ثم تختم هذه بالآيات بهذه الايات الطيبه فأفلا يسمعون للتاريخ افلا يسرون لما يرويه lima yarawnahu haulahu min hadhi min hadhihi ardh walaupun surah ni pendek kata Syekh Dr. Fazal Hasan Abbas tetapi dia mengandungi makna-makna yang sangat mendalam dan juga perkara-perkara yang berbagai ayat-ayat yang menunjukkan kepada keluasan ilmu Allah dan juga kesyumulan kudratnya tabaraka wa taala dan ia mendirikan mengemukakan hujah-hujah kepada puak yang menentang kemudian penutup kepada surah ini datangkan ayat afala yasmaun yasmaun ni maknanya dengar menyuruh kita untuk belajar dari tamadun, belajar daripada sejarah, belajar daripada apa yang telah berlaku. Afala yubsirun pula adalah tujuannya untuk menjadikan kita umat yang memerhatikan, yang mengambil iktibar, melihat dengan mata hati. Walaupun seseorang itu buta, tetapi kalau digunakan mata hati dengan betul, walaupun dia cacat, walaupun dia OKU, okay, tapi dia melihat suasana keliling yang letakkan dirinya pada keadaan yang betul, ثم تهدد أولئك المؤرذين بأن العذاب سيأتيهم Kemudian ayat terakhir ini memberikan satu amaran kepada puak yang menentang, yang berpaling daripada kebenaran bahawa azab itu pasti akan datang kepada mereka. Jadi tuan-tuan dan puan ayat ini mengajar kita satu nilai dalam hidup, kualiti ini dipanggil sebagai keberanian untuk berkata yang benar. Mudah-mudahan Allah memberi kepada kita kekuatan, mudah-mudahan Allah menjadikan kita umat yang berani kerana benar seperti yang disebut di hujung ayat ni bahawa puak musyrikun menanti-nanti yang telah kita pelajari sebelum ini tuan-tuan surah tur am yaquluna sya'irun zatarabbasu bi raibal manun bahawa golongan musyrikun itu selepas mereka berdakwah selepas mereka mendapati dakwah nabi itu bertalu-talu mereka akhirnya ketakutan mereka melihat pengaruh nabi makin besar mereka cuba untuk menyanggah nabi dengan berbagai-bagai cara Akhirnya mereka mengatakan tak ada cara untuk kita mengalahkan umat Islam lain lagi tunggu matinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka menyangkakan matinya Nabi berakhir Islam. Tapi Nabi telah wafat 1400 tahun yang lampau, Islam terus menjadi obor yang menerangi pada hari ini. Umpama telaga yang memberi air untuk memberi umat yang kehausan ini satu kelegaan dalam perjalanan mereka tuan-tuan. Itulah di Islam. Jadi kita dapat lihat di sini kata para ulama tafsir contohnya seperti disebut oleh Al-Imam Al-Qurtubi dan tafsirnya Al-Imam Al-Baghawi dan tafsirnya Alimam imam al imam al Alusi dan tafsirnya Indahnya permulaan surah sajadah ni Mengajak kita untuk menjadi umat yang baca Al-Quran Dan di hujungnya menceritakan lagi Tentang peristiwa-peristiwa yang berlaku di akhir nanti Yang juga disebut dalam Al-Quran di banyak tempat Dan surah-surah yang lain tentang hari kiamat Maka cantiklah permulaan dan akhirannya Membawa kepada satu wadah iaitu akidah Mudah-mudahan Allah beri kepada kita kefahaman Allah beri kepada kita kekuatan untuk mengamalkannya Dan ingat, jangan tidur pada satu malam Melainkan anda membaca surah Al-Mulk Dan surah Asyajidah Inilah surah yang dicintai oleh Nabi SAW Dan dibaca oleh baginda pada setiap subuh Aa, Ya, tuan-tuan tuan-tuan ada peluang Memiliki lah tafsir, memiliki Al-Quran lah Qiyam yang ada Di tepi saya ni tuan-tuan Yang besar ni, kita boleh jadikan dia panduan Sekarang tiap-tiap hari kita boleh jadi imam di rumah Tak boleh pergi masjid, tak apa Kita semua berjumpa dengan isi anak-anak Boleh buka seperti ini Ha, uh, cari surat sahaja dia. Dalam juz ke-21. Ha, uh, eh. kita boleh jadi imam supaya Pada hari pagi Jumaat sebagai contohnya. Tuan-tuan ni boleh uh, kau uh, Ha, jadi ambillah peluang untuk menjadi uh, imam. Ha, uh, Pak kan? Boleh buka besar ni. Ha, uh, eh. Jadi mudah-mudahan kita dapat mengambil manfaat daripada uh, yang tiba daripada apa yang disampaikan dalam surah. Sajidah ni. InsyaAllah kalau tuan-tuan ada cadangan untuk kita sambung surah yang lain selepas ni patut kita wawalkan lebih awal eh aa, jadi kalau tuan, tuan ada cadangan untuk kita sambung dalam kuliah yang berikutnya insyaallah malam esok saya akan mulakan kuis-kuis dan hadiah-hadiah -hadi menarik menunggu tuan-tuan. Ah termasuk tafsir bin kasir. Jadi setakat ini saja dulu untuk renungan kita pada malam ni. Jangan lupa tuan-tuan, ada anak-anak kita pada pada musim yang panjang ni tak ada apa nak buat kat rumah, dapatkanlah buku-buku latihan dari telaga biru dengan aa, melawat menziarahi www.teragabiru.com.my Dapatkan buku-buku sejarah, math, sains, geografi, bahasa Arab, nikah Islam, bahasa Inggeris. Uh, semua ada. Alhamdulillah daripada dari 1 sampai dari 6, dari 1 sampai 5. Pastikan anak-anak kita ada pengisian eh, ya, dalam musim seperti ini. Bagi mereka tanggungjawab. Uh, di samping basuh pinggan mangkuk, basuh baju, sila baju. Uh, ingatkan mereka untuk belajar. Kami memberikan berbagai-bagai buku. Ya, yeah, kalau tuan-tuan beli daripada orang Islam macam kami, kami keluarkan zakat tuan-tuan tentu beli pada syarikat-syarikat lain mereka tak ada tanggungjawab kepada umat Islam. Nanti kalau mereka kuat, mereka membawa perspektif yang salah uh, ya, yeah, maka janganlah kita salahkan siapa melainkan diri kita sendiri. Masa untuk menyokong orang Islam dan menyokong produk orang Islam uh, yang seperti yang selalu diwarwarkan, itu tanggungjawab setiap kita. Ya yeah, cikgu-cikgu, bapa, ibu-ibu, tuan-tuan perempuan puan-puan di sekalian. Anda nak di buku beli pada orang Islam. Pesan Dato' Dr Harun guru kami eh kita kita nak dapat rawatan cari doktor Islam dulu. Kalau tak ada barulah pergi kepada orang lain. Kita nak buat rumah cari orang Islam yang boleh buat rumah. Insya-Allah ada. cari arkitek, cari arkitek Islam insya-Allah ada. nak atau tidak kita musahkannya tuan-tuan ya. Jadi inilah masa untuk kita mempertingkatkan jati diri kita dengan memberi sokongan kepada orang Islam. Dapatkanlah buku-buku lipat -buku tergambar biru untuk pengisian anak-anak kita musim cuti sekolah yang panjang ni tuan-tuan. supaya ada peningkatan di mereka ya. Setakat ini saja dulu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alaihi wasallam wa Walhamdulillah rabbil alamin. Satu perkara lagi sebelum terlupa tuan-tuan nak melakukan ibadah kurban kami di Zalan Travel uh, boleh membantu tuan-tuan untuk mengadakannya, membantu umat Islam yang kelaparan di Sudan, di Syria pada hari ini di Yaman, bahkan di Mekah walaupun kita nampak mewah tapi ramai pelarian di sana sebenarnya. Orang yang melari dapatkan suaka politik, tak ada kerja. Pekerja-pekerja masih haram yang pada masa ini menantikan tip-tip daripada orang jemaah haji umrah tidak ada. Mereka memang kebuntuan tuan-tuan Maka dengan tuan-tuan melakukan ibadah korban di sana Sekurang-kurangnya dapatlah beri makan kepada mereka eh tuan, tuan boleh melakukannya dengan menghubungi Zahazan Travel Baik, setakat ini saja dulu à, esok pagi kalau tuan-tuan free Pukul 9 pagi saya ada program di Astro Go Shop à, Juga berkaitan dengan badan korban Tuan-tuan boleh saksikan eh. Sekian kita sama-sama menangguhkan dengan baca Suatul As-Antasir Kefarah بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع أصحاب الحقوق علينا من المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من البرس والجنون والجزام من سيء أسقام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله من ومنكم Lalu pun tuan esok kita akan mulakan kuis Soalan-soalan cepumah sekali ditanya Dan hadiah menarik termasuk tafsir bin Kasir akan menjadi eh uh, rewardnya bagi mereka yang dapat jawab dengan baik, pantas dan juga tepat. Sekian dari saya. Jumpa lagi lain esok insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.